Oke. Auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan kesyukuran setinggi-tingginya kehadrat Ilahi kerana memilih kita berada di satu ruang dakwah yang sangat hebat, yang sangat bersungguh-sungguh untuk menghidupkan dunia dakwah. Ini merupakan satu, apa kita kata, satu usaha yang memerlukan kegigihan, yang memerlukan sungguh-sungguh untuk sama-sama membangun cinta agama, insya-Allah. Maka kita panjatkan alhamdulillahirabbil alamin kepada Tuan Jazali yang mengusahakan program ini, dan juga kita mengharapkan kita sama-sama mendapat manfaat daripadanya, dan juga kita juga sangat-sangat mengharapkan semua penonton akan terus merasa terpanggil untuk menjadi pengusaha ataupun menjadi penggerak kepada apa saja program dakwah. Mudah-mudahan program dakwah akan menyuburkan lagi rasa cinta kita kepada Allah dan cinta kita kepada Rasulullah, insya-Allah. Maka kita panjatkan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tanda kita sangat-sangat merindui junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana baginda merupakan utusan Allah untuk kita sebagai tauladan, sebagai panduan, sebagai pemberi peringatan, sebagai pengajar, sebagai pendidik, sebagai pengasuh, dan akhirnya sebagai pemimpin yang teragung. Tidak ada yang paling agung yang boleh mampu pemimpin yang lahir ke dunia selain junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi petang ini atau malam ini kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bercerita atau berkongsi sikit. Okey, berkongsi sikit. Kita patut mula tadi 9 suku, tapi kita dah lewat sikit 5 minit, dah 9.20. Maka mari kita sekali lagi bersama-sama merasakan bahawa tugas dakwah adalah tugas semua orang. Bukan tugas seorang-seorang, bukan tugas satu badan, tapi harus ditangani oleh semua orang. Oleh sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama membincangkan tajuk yang diberikan, iaitu redha dan pasrah. Bila kita bercakap sungguh tentang redha, ini dua benda yang kalau sekali imbas kita akan melihatnya seperti seakan-akan sama. Okay? Tetapi sebenarnya dia ada sedikit perbezaan. Kalau kita kata redha, maknanya kita kata kita menerima apa saja, ataupun Allah redha terhadap mereka dan mereka redha terhadap Allah. Ini di antara ayat-ayat redha, merupakan sikap yang mulia dan tinggi darjat. Maknanya kalau kita kata tinggi darjatnya, maknanya senang ke susah nak dapat. Maknanya kita kata harus bekerja keras, harus bersungguh-sungguh, harus banyak menambah ilmu, menambah amal. Mudah-mudahan Allah beri kita kesempatan untuk menikmati rasanya redha Allah. Maka orang yang nak dapat redha Allah, Allah kata apa? Allah redha kepada mereka dan mereka pula redha terhadapnya. Surah Al-Bayyinah ayat 8. Maknanya kita kata perkataan redha ini merupakan, kalau kita ambil kamus, kita kata orang yang menerima semua. Sebab itu orang yang menerima semua yang ditemukan Allah dalam hidupnya. Okay? Yang ditemukan Allah dalam hidupnya. Artinya sama ada Allah temukan dia dengan kesenangan atau dengan kesedihan, dengan perpisahan, dengan pertemuan, dengan kekayaan, dengan kemiskinan, dengan apa yang kita katakan kegembiraan dan kesedihan. Itu 8 warna kehidupan dalam dunia ini yang Allah bekalkan. Maka kita hari ini diberikan, sekarang ini sedang menjalani satu lagi pentadbiran Allah. Sebab itu sekali lagi, siapa yang nak merasa manisnya iman, okay, dia harus memegang 3 prinsip utama. Pertama, saya redha Allah sebagai Tuhan saya. Sebab itu aku redha Allah sebagai Tuhanku. Sebab itu hari ini kita bercakap pasal redha. Tuan Haji Zali kata kita bercakap pasal redha. Maka kita kata kekuatan, aku redha Allah sebagai Tuhan. Kalau inilah ungkapan yang kita pegang, kalau inilah akidah yang kita angkat, dan inilah keimanan yang kita pegang, maka sekali lagi, redha merupakan matlamat paling besar. Aku redha kepada mereka dan mereka redha kepada aku. Maknanya Allah redha pada orang yang redha dengan Allah. Apa makna redha secara ringkas? Ini kekuatan yang kita nak angkat. Tadi kita kata menerima semua yang Allah temukan dalam hidup kita.
menerima apa yang sudah Allah takdirkan. Sebab itu apa yang terjadi pada kita dalam kehidupan bukan baru dirancang. Kehidupan kita sebagai hamba Allah atau sebagai insan atau sebagai manusia sudah direncana Allah sebelum kita lahir. Sebab itu bukunya ada di dalam Lauh Mahfuz. Dalam perhatian dan simpanannya Allah, apa peta yang sudah Allah lukiskan pada kita. Maka orang yang redha dengan Allah, artinya orang yang menerima semua kejadian, semua yang ditemuinya. Dengan pertama dia kata apa? Kalau hari ini kita kata kita diuji dengan namanya COVID-19, kita diuji dengan kesulitan, kita diuji dengan kesempitan, kita diuji dengan lockdown, maka apa sikap kita? Kalau kita sudah mengatakan aku redha Allah sebagai Tuhanku, aku terima Islam sebagai agamaku dan aku mengakui 3 ayat ini, 3 ungkapan yang menjadi doa Rasulullah. Dan aku mengaku, bila aku mengaku Nabi atau Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Ini 3 pengakuan besar yang Allah guna daripada perkataan redha tadi. Redha terima semua. Terima maknanya apa? Bukan terima dengan sedih pilu saja. Terima pertama ini Allah bagi. Sebab itu kita kata lockdown adalah hadiah dari Allah. COVID adalah hadiah dari Allah. Sebab itu siapa yang sempat menengok video ni, bahawa COVID-19 adalah sentuhan dari Allah. Maknanya sekali lagi, kalau kita sudah mengaku Allah sebagai pentadbir, Allah sebagai Tuhan kita, maka seluruh pentadbiran Allah itu kita harus terima. Seluruh suruhan Allah itu kita mesti buat. Seluruh larangan Allah kita mesti tinggal. Seluruh apa yang Allah bekalkan dalam Al-Quran, yang diutuskan oleh Rasulullah, itu merupakan pegangan untuk kita merasa bahawa Allah tidak bagi ayat kosong-kosong. Ayat Allah hantar contoh. Allah hantar buku panduan untuk kita menjalani kehidupan di dunia ini. Maka bila kita kata redha, redha artinya kita terima sepenuh hati. Kita terima dengan otak yang terlapang ataupun otak yang terbuka. Kita terima dengan dada yang lapang dan akhirnya kita jalani dengan merasa Allah berada bersamaku. Sebab itu kita kata untuk jadi jujur saja. Okay? Kita tidak mampu jadi jujur sekiranya kita belum merasa bahawa Allah sentiasa bersama aku. Allah tengok aku 24 jam. Allah tengok semua apa yang aku buat. Allah tahu semua apa yang di luar dan juga di dalam hatiku. Ini kekuatan-kekuatan yang harus kita simpulkan secara kemas untuk menerima redha itu sebagai hadiah. Okay, redha itu sebagai kekuatan, redha itu sebagai keimanan, redha itu sebagai keyakinan dan redha itu juga menandakan kita menerima Allah sebagai Tuhan kita. Maka redha bermakna dia katalah kita dapat COVID, maka redanya pertama apa? Terima dengan lapang dada. Pengalaman peribadi dapat COVID-19, terima dengan lapang dada kerana itu hadiah dari Allah, maka Allah akan bantu kita. Allah yang sembuhkan, Allah yang hantar, Allah yang sembuhkan. Maka frontliners, doktor, ubat, semua itu adalah perantara-perantara atau ikhtiar-ikhtiar yang kita buat. Okay? Maka redha. Redha maknanya pertama terima dengan lapang dada. Okay? Terima dengan penuh rasa insaf. Aku ini siapa? Aku ini hamba je. Bila aku ada bos, seorang hamba harus taat dengan bosnya. Mana boleh ingkar, mana boleh kata kenapa bagi saya? Kenapa saya yang kena? Sebab itu bila orang tanya, doktor dapat kat mana? Tak tahu. Ini pemberian Allah. Maka usaha harus berjalan. Pertama kita terima, kita hamba Allah, kita menerima apa yang Allah takdirkan. Itu yang pertama. Kedua, kita terima dengan hati yang sungguh-sungguh bahawa ini dari Allah. Okay? Maka kepada Allah kita kembali dan kepada Allah tempat menyerah. Maka kita akan rasa tenang, lapang, mampu berusaha. Maka sebab itu kita kata orang redha, dia akan terima dengan lapang dada, dia terima dengan rasa syukur, dia terima dengan penuh insaf, dan yang paling besar ialah dia tetap terus berusaha. Dia akan melakukan apa saja yang semaksimum mungkin.
Dia akan melakukan usaha yang terbaik. Dia akan bersungguh-sungguh dalam usaha untuk mengatasi masalahnya. Sebab itu kita kata pengalaman yang Umi lalui COVID 14 hari di hospital itu sungguh-sungguh. Pertama, kita mengharapkan ubat dan yang dibekalkan oleh hospital atau yang oleh doktor dan frontliner, jururawat dan sebagainya. Tetapi kita harus yakin sungguh-sungguh bahawa ubat terbaiknya adalah dari Allah. Oleh itu cari redha Allah, zikir banyak-banyak, menyerah dengan Allah, baca Quran banyak-banyak. Artinya sekali lagi, kita bukan saja dapat ubat dari doktor, kita juga minta ubat dari Allah. Itu tanda kita redha. Bermakna siapa yang redha bila dapat ujian, dapat kesulitan, dapat apa yang kita tak suka. Kan Allah kata ada kalanya kamu nampak kamu ndak benda yang kamu suka sedangkan di dalamnya ada benda yang tak baik untuk kamu. Okay? Tetapi ada benda yang kamu tak suka tetapi Allah kata baik untuk kamu. Sebab itu jangan senang-senang tak suka, jangan senang-senang suka. Okay, sebab itu kita kata setiap ubat itu pahit dan setiap yang racun itu manis. Maka beza redha dengan pasrah. Umi baru nak masuk ke redha tadi. Maka redha bermakna orang yang dapat ujian, orang yang dapat cabaran, orang yang dapat benda-benda yang apa yang kita kata menyulitkan, dia tidak menyerah diri terus kepada Allah. Dia tidak kata Allah yang bagi. Allah lah ambil apa nak teruk-teruk, tunggu je lah datang. Jangan. Kalau rezeki dari Allah, kalau kamu tak usaha, kamu tak jumpa rezeki. Nasi depan mata je, kalau kamu tak suap ke mulut, kamu tak jumpa, namanya makanan. Kalau rezeki harus dicari, okay? Kalau rezeki harus dicari, kalau duit harus dicari, sedangkan Allah kata, aku bekal rezeki kamu. Aku pembekal rezeki kamu. Kamu tidak, sebab itu kita kata, Allah kata apa? Aku beri apa yang kamu usahakan. Aku bagi kamu mengikut apa yang kamu usahakan. Maka orang yang redha dengan apa saja ketentuan Allah, susah ke senang, senang tu selalunya orang redha lah. Susah, sedih, pilu, kehilangan, perpisahan, kemiskinan, kesusahan. Sebab masa sekarang ni lockdown ni ramai yang susah. Tapi susah bukan boleh ubah. Allah susah hatinya kita. Nak sambung lagi di Selangor ni kata, ya Allah, naik ribu-ribu, 6,000, 7, 8,000. Makanya akhirnya dah dapat lah pula apa PKPD. Makanya kita tak boleh kata apa, aku tak andak lah ke PD ni tak. Mana boleh. Ini sudah ditentukan. Kalau kita taat Allah, taat Rasulullah, taat pemimpin. Ati Allah, ati Rasul, ulil amri minkum. Kecuali kalau pemerintah mengajak kita melawan Allah dan melawan Rasulullah. Selagi apa yang diarahkan itu tidak bercanggah dengan perintah Allah dan Rasulullah, maka kamu harus terima. Maka terimanya bukan terpaksa, terimanya dengan lapang dada. Baru kita kata lockdown ataupun perintah PKP ini tidak menyulitkan kita. Sebab itu kita nampak ada banyak orang yang dalam keadaan apa penderaan dalam keluarga, bergaduh, bercerai, pengalaman sebagai kaunselor. Beramai sangat anak-anak yang berada dalam keadaan murung, berada dalam keadaan stres, berada dalam yang nak mengugut-ngugut untuk bunuh diri dan sebagainya. Kerana mereka sudah terjun kepada zon murung. Kerana tak nak terima, kenapa lama sangat? Kenapa lama sangat PKP? Kenapa lama sangat tak sekolah? Kenapa berkurung ni lama sangat? Ya Allah, boringnya. Okay? Makanya sekali lagi, itu tandanya mereka tidak bersedia untuk menerima apa yang Allah bagi. Maka orang beriman, sekali lagi, tanda orang beriman, dia redha menerima apa yang Allah bagi dan dia berusaha bersungguh-sungguh. Kata tak boleh keluar rumah, jadi nak buat apa? Nak gaduh, nak makan, dia makan dah garanti punya lah. Tetapi solatnya bagaimana, jemaahnya bagaimana, Qurannya bagaimana, mengajinya macam mana, kelas online-nya macam mana, hubungan dengan keluarga macam mana, melayanan anak macam mana. Semalam saja hamba Allah sebuah keluarga membawa anak remaja berumur 17 tahun yang sudah mengugut nak bunuh diri. Okay, dia hantar WhatsApp kat mak dia, you nearly lost your daughter. Okay. Mak nyari-nyari sikit lagi dia nak kehilangan anak. Kerana dia sudah terlintas untuk membunuh diri. Bayangkan. Bila kita panggil maknya, kita panggil ayahnya, ya Allah. Minta maaf lah, Umi kongsi. Tapi tak kongsi nama. Kongsi kes. Ayah langsung pendiam macam batu nisan.
Tidak pada muka, Allahu Akbar. Jadi tidak ada sikit pun perkongsian dalam bentuk ilmu, dalam bentuk emosi, dalam bentuk permainan, dalam bentuk aktiviti, dalam bentuk berbual. Tak ada. Pendiam sependiam-pendiamnya. Okay? Mak pula garang segarang-garangnya. Mana mungkin duduk kurung dengan muka bertangkup, kata orang Perak. Muka bak belah, kata orang. Okay? Kerana apa? Tak redha dengan apa yang Allah bagi. Anak saya dia patutnya masuk asrama, duduk asrama. Tapi dia tak ada duduk asrama. Itu buat saya boring. Kenapa? Terima keputusan. Kerana anak ada ruang untuk buat keputusan. Anak ada ruang untuk mencadang. Anak ada ruang untuk memberitahu apa yang dia nak. Jadi bila anak ugut bunuh diri, baru datang jumpa kaunselor, baru nak cari. Doktor tolong tanya kenapa dia nak bunuh diri. Mak ayah dah tak bercakap dengan mak ayah berbulan-bulan. COVID sudah dekat 2 tahun. Anak tak bercakap sejak PKP. Bayang macam mana? Ayah tak buat apa, mak tak buat apa. Ini bermakna sekali lagi, kita tak redha dengan kejadian-kejadian ini sehingga kita tak jumpa namanya tenang, tak jumpa namanya sabar, tak jumpa namanya redha, tak jumpa namanya tertawakal atau tidak lupa namanya syukur. Maka mana mungkin dia nak dapat redhanya Allah. Maka sekali lagi kita katakan, kalau sabda Rasulullah, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala apabila mencintai satu kaum, maka mereka akan diujinya. Ini ayatnya. Mereka diujinya, barang siapa yang redha, Allah mesti uji kita. Kamu tidak boleh mengaku sebagai orang beriman selagi kamu belum diuji. Nah, ini kekuatan-kekuatan yang kita nak kena faham. Okay? Mesti ada ujian. Okay? Ujian itu adalah sunnah kauniyah pada setiap manusia. Pada setiap mulim. Maknanya sudah ada ketetapan bahawa kita memang akan diuji. Jadi ujian ini untuk kamu ada namanya redha atau kamu hanya pasrah. Apa beza? Tadi dah faham dah apa yang katakan redha. Terima semua, berusaha sungguh-sungguh, terus mendekatkan diri kepada Allah, terus merasa bahawa Allah sentiasa tengok saya, terus merasa bahawa Allah dengar apa yang saya cakap, terus merasa bahawa Allah faham apa di luar diri saya dan di dalam diri saya. Allah tahu apa terjadi depan saya besok dan apa jadi depan bulan depan dan sebagainya. Bermakna kita kata kita nak merasa Allah dekat sentiasa Allah tengok kita, sentiasa Allah jaga kita, sentiasa Allah awasi kita kerana kita adalah makhluk yang Allah paling sayang. Makanya orang yang redha harus melalui apa saja ujian yang Allah bagi itu dalam bentuk lapang dada. Lapang dada artinya apa? Penuh harapan, penuh motivasi, penuh positif, penuh merasa bahawa ya Allah, sesungguhnya jadi hamba Allah ni mesti diuji baru rasa nak sebut nama Allah. Sebab itu kamu benar-benar akan diuji pada harta kamu dan pada diri kamu. Al-Imran 186. Kamu akan diuji pada diri kamu dan harta kamu. Jadi kalau kita kata akan diuji dengan diri kamu dan harta kamu, maka kita mana boleh lari? Tak boleh lari. Okay? Sebab itu kita kata kita katakan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati mereka. Dalam hati kita ni Allah dah tahu dah. Okay? Maka Allah kita kata lalu menurunkan ketenangan atau mereka memberi mereka balasan kepada mereka yang dengan kemenangan. Maknanya kalau kita redha Allah bantu sungguh-sungguh. Okay, ini kekuatan. Sebab itu sekali lagi siapa yang merasa bahawa lockdown ini satu yang sangat menyulitkan, maka dia merupakan orang yang paling menderita menjalani PKP ini. Jadi pilih, mau bahagia, mau tenang, mau lapang, walaupun terpaksa makan Maggi, terpaksa makan bubur, terpaksa makan ubi rebus, terpaksa makan jagung, terpaksa makan apa lagi. Umi dulu dah biasa susah. Makan jagung rebus, makan ubi rebus, makan keladi rebus, makan apa lagi rebus. Makan sayurnya betik rebus. Kerana kita faham. Sebagai anak yatim, tak ada ayah, tak ada harta, tak ada apa-apa. Kita bekerja tulang empat kerat, maka sayur paling banyak di rumah, keliling rumah ni banyak betik. Pokok betik je.
Maka sayur betik itu satu daripada sayur yang menjadi kenang-kenangan, nostalgia. Sekali-sekali petik juga, betik muda yang ada di kebun umi tu, dan dibuat orang Perak kata sayur manis. Oh sedapnya, kenangan lalu contoh. Artinya semasa PKP ini Allah nak kita belajar susah, belajar mengurus cara paling sikit. Kalau dulu lauknya 2-3, sekarang lauknya 1 cukup. Okay, artinya kita kata kalau dulu makannya burger, makannya Kentucky Fried Chicken, hari ini belajarlah makan apa-apa, telur goreng, telur rebus, telur macam-macam. Kerana telur antara yang murah, kita kata yang semua orang mampu milik. Okay, maka bila kita kata kerana apa kita harus redha? Kerana nikmat Allah. Okay, jika kamu ingin membilang nikmat Allah atau menghitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan sanggup menghitungnya. Sebab itu redha dengan apa yang Allah bagi, tanda kamu apa? Kerana nikmat Allah tak pernah berhenti, tak minta pendapat. Apa lagi kalau minta? Orang redha, biasanya Allah redha. Bila kamu redha, Allah redha. Bila Allah redha, maknanya apa? Allah bagi kemudahan, Allah bagi ketenangan, Allah bagi kelapangan. Ni kekuatan yang nak diangkat. Kemudian kita pergi kepada pasrah, minta maaf banyak. Kita dibekalkan 45 minit, maknanya sampai pukul 10, okey? Jadi tadi kita kata, maka sebab itu dalam surah, itu tadi dalam surah Ibrahim ayat 34. Kalau kamu nak menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan terhitung. Kerana jumlahnya, ya Allah, terlalu banyak. Okey, kalau nak mencatatnya apa? Dibagikan laut sebagai dakwatnya, okey, ditulis tak cukup dakwat, diganti dengan laut yang lain, masih kamu tak mampu mencatat nikmat Allah. Maka sekali lagi, belajar senang hati menerima yang kita tak suka, belajar untuk lapang dada, kerana semua yang didatangkan kepada kita itu adalah datangnya dari yang maha penyayang, yang maha baik, yang maha pemurah, yang maha lembut, yang maha suci. Ya Allah, Al-Mutakabbir, yang maha besar. Siapa kita nak lawan Allah? Siapa kita tak nak? Kenapa aku yang kena? Siapa nak jawab soalan tu? Sebab itu bila Umi kena, bila dia tanya, doktor dapat kat mana? Ini Allah bagi, bukan dapat. Bukan cari pun. Okay? Sebab itu kita kata, orang yang redha, dia menyoal lain-lain. Syukur Alhamdulillah. Walaupun makan nasi dengan garam. Umi dah biasa dah makan nasi dengan garam. Masa dulu bukan garam hala, garam kasar. Celup tangan tu, apa yang lekat kat tangan, segaulkan nasi. Okay, makan nasi dengan belacan bakar dah biasa. Makan nasi dengan sambal belimbing dah biasa. Ini kekuatan. Makan nasi dengan minyak goreng ikan biasa. Sebab itu sekali lagi, kita belum belajar susah. Maka kali ini Allah nak bagi kita belajar kurang. Ada kurang makannya, kurang lazatnya, kurang mewahnya, kurang berjalannya. Tapi jangan sampai kurang bercakap. Kurang bercakap dengan Allah, kurang bercakap dengan manusia. Orang yang kurang bercakap dengan manusia, kurang bercakap dengan Allah, bercakap bersembang dengan Allah. Solat itu arti kita berbual dengan Allah. Baca Quran itu maknanya, kalau solat kita bercakap dengan Allah. Kalau baca Quran, Allah bercakap dengan kita. Sebab itu baca Quran pakai tafsir, pakai arti, pakai makna. Okay? Iaitu yang kita kata baca Quran dengan bertadabur. Ni kekuatan-kekuatan. Tak langkat banyak. Buatlah berapa muka sehari pun. Semuka ke, 2 muka ke. Asalkan kita tidak rasa ketinggalan dengan Al-Quran. Siapa yang nak Allah, dia harus pegang apa yang Allah pesan. Facebook Allah itu sangat penting. Maka sekali lagi, orang yang redha dengan Allah, dia sangat rindu dengan Al-Quran. Dia sangat dekat dengan Al-Quran. Dia sangat rindu untuk bercakap dengan Allah. Maka solatnya dijaga, yang wajib saja, bukan yang wajib saja, yang sunat-sunat. Ataupun yang kita kata belajar untuk merasakan bahawa aku sedang ditatap Allah. Itu kalau konsep orang redha. Sebab itu maka nikmat Tuhan kamu yang manakah yang nak kamu dustakan? Kalau kita minta oksigen saja, okay, kawan Umi ada sakit paru-paru, okay? Tak payah sebut siapa. Dia nak beli peti kotak yang boleh bawa oksigen tu. 18,000. Adalah sebesar apa kita kata besar apa yang kita kata nak kata.
Adalah dalam satu kaki petak-petak. Itu pun 18,000. Bayangkan kalau kita harus membayar semua oksigen yang Allah bagi dalam dunia ini. Sebab itu Allah tumbuhkan pokok, ada fotosintesis, keluarnya oksigen, ditariknya karbon dioksida. Ya Allah, kita pula keluarkan karbon dioksida, sedut pula oksigen. Sebab itu kadang-kadang kita kata kekuatan yang kita nak angkat bila misalnya tanya pada anak-anak remaja yang dalam training misalnya, apa oksigen bagi kat kita? Semua bercakap, kehidupan, pernafasan. Ini yang kita kata hubungan dengan Allah jadi patah. Okay? Kalaulah oksigen boleh hidupkan orang, jadi Allah ya Hayyu ya Qayyum tu nak buat apa? Okay, di hospital tu ada banyak beribu-ribu tabung oksigen. Tapi kenapa ada yang mati? Okay? Kerana hidup dan mati bukan kerana oksigen. Hidup dan mati itu adalah hadiahnya dari Allah. Oleh itu sekali lagi mari kita lihat apa itu pasrah. Okay, dengan ada lagi 15 minit insyaAllah. Pasrah juga adalah menerima. Dia terima juga apa yang Allah bagi. Tetapi dia menerima secara pasif. Dia menerima secara menyerah diri. Allah nak bagi, nak buat macam mana? Patutnya buat apa, tak apa. Saya berserah je dengan Allah. Artinya dia tidak berusaha untuk mengatasi masalah. Kalau dia ada masalah, dia tidak berusaha menyelesaikannya. Allah yang bagi masalah, Allah yang bagi sakit. Mestilah Allah yang bagi sembuh. Kan Allah dah cakap setiap penyakit yang aku turunkan, aku bekalkan ubatnya dan dibekalkan juga dengan ubatnya. Maka kalau kita berpegang cara begitu, itu salah dari segi ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah tidak pernah ada sikap pasrah buta-buta. Okay? Pasrah maknanya apa? Dia terima apa yang Allah bagi dalam keadaan yang tidak membantu dia untuk mengatasinya. Sebab itu kita kata orang yang pasrah begini maknanya dia tidak benar-benar memahami apa agaknya sebagai seorang hamba Allah, apa yang dikatakan seorang yang pengikut Rasulullah. Pengikut Rasulullah akan berusaha habis-habisan. Maka orang yang pasrah sahaja itu adalah salah, tak tepat, tak bagus dan tak berfaedah dalam kehidupan. Maka sekali lagi, apapun ujian yang Allah sampaikan kepada kita, maka apa yang kita nak buat ialah harus berusaha. Harus mencari jalan penyelesaian. Harus membantu untuk kita merasa lebih dekat dengan Allah. Bukan tinggalkan Allah. Allah ni bagi sakit. Allah kata Allah bagi rezeki tapi tak ada pun rezekinya. Okay? Ini kekuatan yang kita nak angkat. Artinya pasrah kita menyerah buta tuli. Menyerah tanpa berusaha untuk mengatasi masalah. Okay? Ataupun kita kata Allah bagi sedikit kesulitan tetapi kita tidak berusaha mengatasi kesulitan. Allah bagi sakit tapi kita tak berusaha untuk mencari ubat dan merawat. Sedangkan Allah dah kata setiap kalau sakit fitrahnya ataupun sunatullahnya mesti berubat. Sakit apapun. Okay? Sakit apapun. Berubat itu sangat mahal, berubat itu sangat penting. Tapi siapa yang tak berubat? Ada juga menjumpa jemaah-jemaah yang doktor saya ada kanser tapi saya tak nak berubat. Saya serah saja pada Allah. Mana mungkin? Mana mungkin boleh sihat kalau memang Allah boleh sembuhkan. Okay? Tetapi Allah tengok apa usaha kita. Aku ni penyayang, aku ni pemurah, aku ni pengasih. Tetapi apa yang aku nak bagi sangat-sangat bergantung kepada bagaimana kamu berusaha. Sebab itu kita kata rezeki tak datang bergolek. Okay, kena cari. Okay? Maka dengan sebab itu sekali orang yang pasrah adalah orang yang tidak mengikut peraturan yang diaturkan oleh Allah. Okay? Sebab itu kita nak bangun balik kekuatan. Jangan sekadar pasrah dengan harapan kita kata akan dibantu Allah. Salah. Mesti berusaha. Okay? Kalau kata sakit, kalau katalah pengalaman juga, masa Umi dimasukkan ke hospital Sungai Buloh kerana COVID-19, Umi kata, okay, ujungnya dua. Sama ada yang Umi akan balik ke rumah atau balik ke tanah. Okay? Sama ada terus hidup ataupun dijemput Allah. Ini kekuatan. Maka berdoalah kepada Allah sebanyak-banyaknya, selebar-lebarnya, berzikir sebanyak-banyaknya
agar Allah membantu memberi kita yang terbaik. Kita tak tahu apa yang terbaik untuk kita. Kita boleh merancang, kita boleh berusaha, tapi yang menentukan hujungnya adalah Allah. Okey? Itu sebabnya kita kata satu daripada sebab kenapa anak remaja yang datang semalam ke klinik kaunseling Umi, kenapa kamu murung, kenapa kamu putus asa? Kerana ibu saya apa saja mesti bersyarat. Okey? Contohnya dia nak keluar dari asrama, apa syaratnya? Kamu mesti cemerlang. Kalau tak cemerlang tak boleh duduk rumah. Mana boleh begitu? Cemerlang tu kerja Allah, bukan kerja kita. Anak boleh berusaha, tapi hasilnya mesti serah kepada Allah. Sama juga orang yang kita kata tadi, orang yang redha, dia menyerah, dia berusaha dengan cara yang sangat positif. Sebab itu kita kata sangat bermotivasi. Okey, tetapi orang yang kita kata pasrah, orang yang basi, orang yang tak nak berusaha, tu kita kata pesimistik, orang yang pasif sangat. Okey, orang yang tidak merasa bahawa Allah itu mahu orang yang berusaha, orang yang rajin. Maka kekuatan yang kita nak angkat sekali lagi, okey, kerana kita tak boleh lepas dari Allah, mengapa kita diberi ujian? Mengapa kita diberi ujian? Maka kita kata sesungguhnya Allah, dengan kebijaksanaannya telah memberikan kesentosaan dan kemudahan dalam keyakinan dan keredaan, dan memberi kesempitan dan kesusahan dalam keraguan dan kesugulan. Hadis riwayat At-Tabrani. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Nabi kata, Allah kata apa? Kalau kamu sungguh-sungguh berusaha, maka kamu akan diberi kesentosaan dan kamu diberi kemudahan. Okey, tetapi bila kamu diberikan keyakinan dan beri keredaan, tapi mereka dah barang siapa yang bersungut, yang tak nak terima, yang tak nak positif terima apa yang Allah bagi, maka apa yang dia dapat? Kesempitan. Sama ada kesempitan rezeki, sama ada kesempitan fikiran, sama ada kesempitan rumah, sama ada kesempitan dalam usaha mencari pekerjaan, okey? Dan juga dalam dia akan diberikan apa? Kesempitan, keraguan, okey? Kesusahan, tak letih kita dengar. Kesusahan dan kesugulan, okey? Sebab itu kita kata orang yang redha dengan Allah itu ialah orang yang menerima dengan penuh tabah ketentuan Allah, dan orang yang pasrah itu ialah orang yang sentiasa merasakan ini masalah, ini masalah, ini masalah. Dia tidak melihat itu sebagai satu daripada proses untuk Allah panggil dia jadi lebih baik, untuk Allah panggil dia supaya dia lebih dekat dengan Allah. Dia tidak merasa bahawa apa yang Allah bagi itu untuk mengampun dosa, apa yang Allah bagi itu untuk disebut Allah banyak sikit. Ini kekuatannya. Okay? Sebab itu kita kata, kadang-kadang kita kata, apa sebab Allah bagi ujian kat kita? Kerana Allah ingin dengar kita punya merengek ni. Allah nak dengar kita punya rintihan sebagai seorang hamba. Untuk kita berserah diri sepenuhnya. Okay? Kerana kadang-kadang Allah bagi begitu kerana kita ni dah lama sangat tak merengek dengan Allah. Kita dah lama sangat tak mengadu dengan Allah. Kita dah lama sangat tidak merasa Allah itu penentu segalanya. Maka ini akhirnya, ini yang kita katakan, Allah bagi ujian. Allah panggil balik, datang balik ke aku. Kamu lama dah tak sebut aku ni. Kamu dah lama banyak sangat lawan aku ni. Kamu dah banyak sangat pungut dosa ni. Okay, sebab itu kita kata, tidaklah Allah jadikan sesuatu kejadian itu dengan sia-sia. Tak ada yang Allah bagi ni sia-sia. Ya? Tanpa apa saja, tak ada apa-apa. Oh, jangan. Setiap kejadian yang Allah bagi tersembunyi, tersimpan rahsia-rahsia tersendiri. Rahsia-rahsia yang hanya Allah yang tahu. Sebab itu orang yang redha yakin, okay, setiap kejadian itu ada ibrah kebaikan. Setiap apa yang terjadi ada hikmah-hikmah yang tersembunyi. Sebab itu kita kata COVID-19 membantu kita untuk kenal anak kita secara dekat. Kalau tidak kita nampak kulit dan kulit luarnya saja. Keluar masuk. Tapi bila kita dapat lockdown, kita dapat PKP ini baru kita tahu perangai anak kita yang sebenar macam mana, sikapnya macam mana.
ibadahnya macam mana, ngajinya macam mana, baca bukunya macam mana, kemahiran mengemasnya macam mana, kemahiran bekerjasamanya macam mana, sabarnya macam mana, tunjuk kurang hajar ke, takut berlebih hajarnya macam mana. Kita dapat membaca diri kita bahawa kita sebenarnya belum dekat dengan anak kita. Kita masih sangat jauh dengan anak kita. Sebab itu kita kata kalau kamu tidak pernah merasa dekat dengan Allah, kita bimbang kamu juga tidak pernah dekat dengan keluarga. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun kekuatan yang paling utama ialah apa kita kata kita kata apa, kita tak nak jadi orang pasrah, tapi kita nak jadi orang yang redha. Bila redha kita senang hati. Atau kita kata apa tanda orang yang pasrah, kenapa saya? Kenapa begitu? Kenapa jadi macam ni? Kenapa saya tak dapat begini? Kenapa orang tu dapat begini? Oh, banyaknya soal. Ini yang kita paling takut. Berusahanya tidak, tapi mencari, menyalahkan, apa kita kata, menjadikan apa kita benda-benda lain sebagai kambing hitamnya. Kalau saya tak ikut awak, saya mesti tak ada kena accident. Kalau saya buat begini, mesti saya tak jadi begini. Oh, jangan. Kalau saya tak kena hujan tadi, mesti saya tak demam. Tak. Mesti demam juga, tapi berusaha. Makanlah apa-apa penawar, apa-apa ubat penedol, apa ke dan sebagainya, supaya kita cepat-cepat merasa bahawa Allah sedang menguji kita. Orang yang redha artinya sangat dekat dengan Allah, sangat mudah mentaati Allah, dan dia sangat merasa semakin hari dia redha, semakin banyak redha, okay, dia akan terbangun kesabaran. Sebab itu kita kata setiap ujian yang Allah bagi adalah merupakan latihan untuk menguji kesabaran kita. Jadi kalau kita kata lockdown ini adalah proses bagaimana Allah nak tengok kamu ni penyabar ke tak? Kamu ni ingat aku ke tak? Kamu ni tahan aku ke tak? Ni kekuatan. Maka orang yang redha adalah orang yang terus merasa bila ada ujian, dia tidak menyalahkan siapa-siapa, tapi dia menerima dengan penuh senang hati. Jadi kita kata maka dia cepat-cepat merasa, okey, ini Allah nak uji aku sabar ke tak? Allah nak tengok iman aku tebal ke tak? Allah nak tengok, kita kata, kalau kita tengok Al-Baqarah 115, kita kata, sesungguhnya kami akan beri cubaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, sedikit kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Maknanya sekali lagi, orang yang redha, orang yang tahu bahawa ujian yang Allah berikan ini adalah bertujuan untuk menguji kesabarannya, untuk mengingatkan dia balik dekat kepada Allah kalau dia sudah jauh, dan untuk menjadikan kita benar-benar bertaubat. Benar-benar bertaubat. Sebab itu sekali lagi kita kata, COVID tidak akan dicabut Allah dari bumi kita selagi di bumi Malaysia ini berlaku maksiat tanpa henti. Berlaku dosa tanpa henti. Sebab itu kita kata satu daripada apa kita kata tanda orang redha ialah dia cepat-cepat bertaubat bila melakukan kesalahan. Dia cepat-cepat mohon ampun dengan Allah untuk dia membaiki kesalahannya. Dia tidak kekal dalam kesilapan dan kesalahan itu. Sebab dia tahu bahawa apa yang Allah bagi ini untuk menguji keimanannya. Adakah aku semakin dekat dengan Allah ataupun aku semakin jauh dengan Allah? Ataupun kita kata Allah ingin mengetahui gerangan apakah hambanya itu, akidahnya masih teguh ke tidak, imannya masih kuat ke tidak. Maknanya apa yang Allah bagi sebenarnya adalah untuk menguji keimanan kita. Kalau kita tenang, lapang dan gembira, ataupun kita kata kita mampu untuk meneruskan kehidupan sebagaimana biasa, walaupun serba kekurangan, walaupun tak boleh keluar, tapi kita tak merasa bahawa ini hadiah dari Allah, maka aku harus menerimanya dengan lapang dada dan menjadikan dia sebagai satu daripada proses untuk aku kembali kepada Allah, untuk melipat gandakan ibadah yang sunat dan yang wajib, dan banyak-banyak melakukan kebaikan, membuat kebajikan. Sebab itu kita katakan setiap kebajikan yang kamu buat itu akan memimpin kamu untuk dekat dengan syurga. Okay? Tapi kalau setiap maksiat yang kamu lakukan ataupun dusta yang kamu lakukan, pasti dia akan memimpin kamu ke neraka. Ini yang kita paling takut. Jadi sekali lagi, orang yang pasrah adalah orang yang tidak mahu berusaha, orang yang menyerah saja kepada Allah, orang yang mengharapkan apa kita kata rezeki datang menggolek, maka ini bukan bukan keyakinan yang Allah bagikan
ataupun yang dibawa Rasulullah dalam ahli sunnah wal jamaah. Maka tolong bangun balik kekuatan. Apa usaha yang sudah aku lakukan untuk mendapat cinta Allah? Apa usaha yang aku lakukan untuk mendapat cinta keluarga? Hari ini suami tak sayang isteri ramai. Isteri tak sayang suami ramai. Anak tak sayang mak ayah ramai. Sebab itu kes malam itu anaknya sudah sampai berbulan-bulan tidak bercakap dengan mak ayah. Okay? Yang saya sedih dengar macam mana. Dia duduk sebelah maknya tidak bercakap tapi menjawab apa yang maknya tanya melalui WhatsApp. Punya tak anda bercakap dengan mak ayah. Maka dengan sebab itu sekali lagi saya mohon ataupun memohon bahawa COVID-19 merupakan penanda-penanda bahawa ramai banyak kita yang tidak redha dengan Allah hinggakan Allah tidak redha dengan kita. Sebab itu sekali lagi kalau kita jadi orang yang redha, Allah akan angkat ini. Allah redha maknanya tidak melawan Allah, redha maknanya terima apa yang Allah bagi, redha tidak mengeluh, redha tidak bertuhankan yang lain daripada Allah dan terus mengharap, terus menyerah dan bersedia untuk kembali berjumpa Allah bila yang Allah perlukan. Jadi sebab itu sekali lagi kita sentiasa berdoa, ya Allah ya Tuhanku, kurniakan aku kekuatan, kurniakan aku kesabaran. Maka kalau ini yang dapat kita angkat, ini yang dapat kita amalkan, insya-Allah kita termasuk orang-orang yang redha. Dan tadi sebab yang sudah dibacakan, kalau kita redha dengan Allah, pasti Allah juga akan redha dengan kita, insya-Allah. Jadi sekali lagi maka kita diberikan cabaran dan ujian ini untuk pertama dapat pahala, kedua dapat ampunan, ketiga menguji keimanan, keempat menguji kesabaran. Maka kekuatan-kekuatan inilah akan membantu kita mengubah kehidupan, membaiki diri supaya kita merasa bahawa salah satu daripada cara Allah menghapuskan dosa kita adalah menerima semua ujian dengan lapang dada, kerana hadiah daripada setiap ujian itu adalah keampunan, adalah proses kita kata menghapus dosa, membuang sikap ujub dan takabur, membuang apa yang namanya sombong. Kata orang banyak duit, orang banyak harta, pangkat besar. COVID adalah ataupun kita kata coronavirus adalah penyakit yang tidak dapat dipegang pakai tangan, tidak dapat dilihat dengan mata. Ini yang Allah kata, besar mana pun kamu, hebat mana pun kamu tetap tidak akan mampu melawan aku. Kamu tetap harus tunduk kepada apa yang aku berikan. Maka sekali lagi mari kita angkat diri kita, angkat hati kita, angkat amalan kita bahawa kita adalah manusia yang benar-benar bersyukur dengan apa yang dianugerahkan oleh Allah. Akhirnya kita mampu bersabar, kita mampu bersyukur. Kerana tanda orang bersyukur itu adalah apabila dia sabar melalui ujian, maka dia akan berjumpa namanya terima kasih. Dia mampu untuk mengucapkan terima kasih pada manusia dan dia paling mampu untuk mengucapkan syukur ke hadrat Allah atas setiap yang Allah nak anugerahkan. Maka sekali lagi, siapa yang nak masuk syurga, maka syaratnya adalah sabar dan syukur. Maka yang untuk membolehkan kita bersabar, maka banyak-banyaklah solat. Okay? Maka dengan sebab itu kita katakan, laluilah ujian Allah itu dengan solat dan sabar dan solat. Ini kekuatan. Pertama sabar, kedua solat. Kerana itu sekali lagi Allah mensyaratkan orang yang mampu bersabar dan juga orang yang mampu bersyukur adalah merupakan tanda-tanda orang yang redha dengan apa yang sudah Allah takdirkan. Maka sekali lagi mari kita malam ini menyemak diri. Adakah kita sudah termasuk dalam orang yang redha, orang yang bersabar dan orang yang bersyukur dengan apa yang dengan apa yang Allah kurniakan. Jadi sekali lagi kita nak bangun kekuatan dalam diri, luar diri bersama keluarga. Bahawa kita layak untuk dapat ujian kerana ujian itu membantu kita untuk lebih dekat dengan Allah. Jadi sekali lagi kita nak bangun balik kekuatan tazkirah PKP kita. Okay, ini merupakan program tazkirah PKP kita untuk membantu kita untuk mendapat sedikit penyuburan supaya hati kita menjadi lapang, tenang dan mampu menerima segala ujian yang Allah bekalkan. Maka sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas kehadiran, atas kebersamaan. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan hari ini mampu untuk menjadi kapsul atau mampu untuk menjadi apa yang namanya
apa kita sekarang ni kita sibuk nak dapatkan suntikan-suntikan itu, kerana dia sebahagian daripada, kalau boleh kita nak dapat suntikan dari Allah dulu, kita vaksin yang paling baik. Orang yang mampu sampai kepada redha ialah orang yang dapat vaksin yang baik dari Allah. Maka dia akan mampu bersyukur dan dia akan mampu bersabar, dan akhirnya dia dapat menjalani kehidupan bagaimanapun sulitnya. Sebab itu tidak ada ujian paling sulit selainnya ujian dan juga cabaran yang Allah turunkan kepada semua utusan-utusannya. Jadi kalaulah utusan itu lebih sulit kehidupannya, maka bersyukurlah kita tidak diberikan ujian sesulit para nabi dan para utusan Allah. Maka sebagai contoh kita kata, Nabi kalau dia demam 2 kali ganda sakitnya daripada kita. Kalau dia sakitnya 2 kali ganda. Maka sekali lagi, setiap kesulitan yang Allah bekalkan tidak akan kekal. Dia pasti Allah angkat, seperti mana bertukarnya siang kepada malam dan malam kepada siang. Tidak pernah ada hujan yang kekal. Hujan pasti akan Allah ganti dengan apa yang namanya panas. Banjir tidak pernah sepanjangnya banjir. Setiap adanya banjir pasti ada yang Allah bantu untuk mengeringkannya, hingga kadang-kadang kita merasa ya Allah, Maha Agung Allah. Ini penanda-penanda orang yang redha dengan apa yang Allah bagi. Sebab itu sekali lagi saya mohon ampun dan maaf kepada semua penonton dan daripada semua Haji Sazali yang telah mengusahakan program ini. Mudah-mudahan program ini mampu menjadi vaksin kepada semua kita yang sedang melalui ujian Allah sebagai calon-calon syurga Allah, insya-Allah. Jadi sekali lagi, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maaf zahir batin, andai kata ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Jadi sekali lagi terima kasih atas segala kebersamaan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam siri-siri yang lain, insya-Allah. Tazkirah PKP yang diusahakan oleh Tuan Haji Sazali ini. Mudah-mudahan kita diberi hidayah oleh Allah, diberi kekuatan, diberi petunjuk, diberi taufik hingga mampu untuk terus mentaati Allah dalam keadaan apa sekalipun. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.